أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام، ثم إلى صاحب مؤلف الكتاب للإمام زكريا الشرف النووي، وصاحب ترجمة هذا الكتاب للإمام حضرة المرحوم الحبيب أحمد بن محمد بن سمير، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أصلا من الصالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومواله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. قد ضاقت حيلتي أدركني وأدركنا يا رسول الله. اللهم يا غفار صل وسلم على عبدك وحبيبك المختار سيدنا محمد وآله الأطهار وصحبه الأخيار، واغفر لنا الذنوب والأوزار وادفع شرور المعتدين والأشرار، يا قوي يا متين يا حي يا قيوم يا غفار. الحمد لله. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan sambung pengajian kitab Riyadhus Shalihin bab yang ke-62, bab yang memperjelaskan tentang babul ithar wal muwasah, yaitu bab yang mengutamakan orang lain dan memberi pertolongan agar menjadi ikutan, agar menjadi contoh. Al-Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala
memulakan bab ini dengan mendatangkan dua potong daripada beberapa ayat-ayat Al-Quran. Ya, bab ini lebih kurang hadisnya ada dalam 5 hadis para jemaah sekalian. Ya, baik. Al-Imam An-Nawawi rahimallahu taala memulakan ayat ini dengan sepotong ayat dari Al-Quran dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-9. Surah Al-Hasyr ayat yang ke-9. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Artinya mereka orang-orang yang beriman itu sama mengutamakan orang lain lebih dari dirinya sendiri, meskipun mereka itu sebenarnya adalah dalam kemiskinan. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka orang-orang yang beriman itu mengutamakan orang lain lebih daripada dirinya sendiri. Berarti kita mau mengutamakan orang lain, kita mau membantu orang lain, kita mau memuliakan orang lain, kita mau menghormati orang lain, kita mesti orang yang mempunyai iman. Kenapa mesti mempunyai iman? Jadi bila orang itu beriman, maka dia akan mempunyai akal yang baik, akal yang sempurna. Bila orang itu beriman, dia akan tahu cara bagaimana untuk memuliakan orang, bagaimana cara untuk membantu orang, bagaimana cara untuk menghormati orang, bagaimana untuk tolong orang lebih daripada dirinya sendiri. Barulah dinamakan orang itu orang yang beriman. Kalau orang yang tak beriman, kalau orang yang tidak mempunyai kalau orang tidak mempunyai ilmu pengetahuan yang baik, yang bagus, macam mana dia nak tolong orang? Macam mana dia nak muliakan orang? Macam mana dia nak menghormati orang? Macam mana dia nak bantu orang? Dirinya sendiri dia tak tahu nak tolong. Dirinya sendiri dia tak tahu nak memperbetulkan diri dia sendiri. Setelah itu dia nak bantu orang, ini pun tak betul. Sama juga seperti orang yang ada ilmu, dia mengajar orang tapi dia tidak mengamalkan ilmunya. Ini tak betul para jemaah sekalian. Dia mau mengajar orang, syarat dia mesti ada ilmu. Setelah itu ilmu itu dia sendiri mengamalkannya. Barulah dia boleh apa? Barulah dia boleh tunjuk kepada orang, barulah dia boleh memberitahu dan mengajar kepada orang. Kalau diri dia sendiri tak tahu, tak boleh para jemaah sekalian. Nah, begitulah dia. Ibarat ketam ajar anak berjalan, tapi dia sendiri jalannya tak lurus, tak straight. Itu dia para jemaah sekalian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Insan. Imam An-Nawawi rahimallahu taala memasukkan ayat ini. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. Dan mereka orang-orang yang beriman, orang-orang yang baik itu, وَيُطْعِمُ الطَّعَامًا, dan mereka memberi makanan, mereka memberikan, وَيُطْعِمُ, mereka memberikan, mereka memakankan, mereka menyuap orang-orang at-ta'aman, makanan, ala hubbihi, ya, dengan apa? Dengan penuh kasih sayang, ala hubbihi, dengan penuh kasih sayang. Kasih sayang kepada orang-orang yang memerlukan. Hubbihi miskinan, kasih sayang kepada orang-orang yang miskin. Wa yatiman, dan juga kasih sayang kepada orang-orang yang yatim, anak-anak yang yatim. Wa asirah, dan juga orang-orang yang tertawan, orang-orang yang susah, orang-orang yang terpenjara. Nah, ini dia para jemaah sekalian. Berarti di sini dalam ayat Al-Quran ini, ya, Imam Nawawi memasukkan ayat ini dalam bab yang ke-62 ini, memberikan kita khabar, memberikan kita maklumat, memberikan kita ilmu pengetahuan. Kasih sayang ataupun membuat baik ataupun mengutamakan orang lain
sampailah kepada orang yang tertawan, orang yang terkandas, orang yang ada di dalam penjara, dan juga orang-orang anak-anak yatim daripada golongan orang-orang miskin pun digalakkan kita untuk berikan makanan. Ya, berikan makanan di sini wa yut'imut ta'ama dijelaskan dalam Al-Quran. Wa yut'imut ta'ama, arti asal makna wa yut'imut ta'ama, memberi makanan. Ya, bagaimana kalau makanan itu cukup? Apa yang mereka perlukan? Mungkin mereka perlukan bantuan yang lain. Contoh seperti mereka memerlukan bantuan tempat tinggal, kasihkan tempat tinggal. Mereka memerlukan bantuan ubat-ubatan, kasih ubat-ubatan. Mereka memerlukan bantuan ilmu pengetahuan, kasih mereka ilmu pengetahuan. Nah, begitulah yang dimaksudkan dia. Wa yut'imut ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Begitulah dia yang mana Allah Subhanahu wa taala nyatakan di dalam Al-Quran. Baik, mari kita masuk hadis yang pertama para jemaah sekalian dalam bab yang ke-62 ini, bab yang memperjelaskan al-ithar wal muwasah. Hadis yang pertama, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, atau nama asalnya Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu an. Jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah datang seorang lelaki ya ketemu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka ia berkata, inni majhud, sesungguhnya saya ini adalah seorang yang sedang dalam kesusahan. Majhud, sedang dalam kesengsaraan. Fa arsala ila ba'di nisaihi faqalat, ya, maka beliau sallallahu alaihi wasallam menyuruh ke tempat sebagian daripada isteri-istrinya, ya, isteri-istrinya. Faqalat, maka isteri-istrinya untuk apa? Untuk mendapatkan bantuan, ya, untuk meminta sesuatu yang hendak disedekahkan. Maka isteri-istrinya itu pun berkata, walladzi ba'atsaka bil haqqi ma indi illa ma, ya, sesungguhnya yang telah mengutus engkau, yang telah menyuruh engkau itu dengan benar. Berarti Nabi SAW itu tak salah suruh engkau datang sini. Ma indi illa ma, aku tidak mempunyai apa-apa kecuali air, ya, kecuali air, ya. Thumma arsala ila ukhra faqalat, setelah itu Nabi SAW menyuruhnya, ya, menyuruhnya untuk pergi ke isteri-isteri Nabi yang lain pula, isteri-isteri Nabi yang lain pula. Faqalat, maka isteri Nabi pun berkata, mithla dzalika hatta qulna kulluhunna mithla dzalik, seperti mana yang telah engkau tahu, seperti mana mithla dzalik, seperti mana yang itu juga, sehingga kami mengatakan kesemua kami sama juga, macam gitu juga. Maksudnya apa? Para jemaah yang dirahmati Allah, ya, mereka pun tak punya apa-apa kecuali air sahaja, ya, kecuali air sahaja. Maka la walladhi ba'athaka bil haqq ma indi illa ma, ya, faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ia pun apa? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata, ma yudhifu hadzal laila, siapakah yang Nabi berkata kepada para sahabat-sahabat, ya, ma yudhifu hadzal laila, siapakah yang akan membawa orang ini sebagai tamunya? Siapakah yang nak terima orang ini sebagai tamu dia? Faqala rajulun minal ansar, maka berkata seorang lelaki daripada golongan puak orang-orang Al-Ansar. Orang-orang Al-Ansar adalah orang-orang peribumi penduduk Madinah. Mereka orang-orang Al-Ansar adalah orang-orang peribumi penduduk Madinah yang awal-awal telah memeluk agama Islam. Sebab mereka jumpa Nabi SAW sebelum Nabi hijrah ke kota Madinah. Ya, mereka datang kepada Nabi SAW dengan kelompok yang kecil. Berkali-kali mereka datang ke Madinah, jumpa Nabi, dan mereka
mereka baiat kepada Nabi, mereka mengucapkan 2 kalimah syahadat, dan setelah itu mereka balik ke Madinah dan mereka sebarkan agama Islam. Jadi kelompok Al-Ansar ini, ya, dan juga banyak sekali keistimewaan tentang kelompok-kelompok ataupun puak bangsa Arab daripada golongan orang-orang Al-Ansar. Maka faqala rajulun minal ansar, maka telah berkata seorang lelaki daripada golongan orang-orang Al-Ansar, ana ya Rasulullah, aku wahai Rasulullah, saya nanti akan terima dia sebagai tamu ya Rasulullah. Fantalaga bihi ila rahlihi ataupun ila rahlihi, faqala li imra'atihi akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Orang itu pun berangkat dengan tamu tadi itu, dengan orang itu pun, ya, maka dia bawalah orang itu ke rumahnya dan dia pun berkata kepada isteri dia, ya, akrimi dhaifa Rasulillah, muliakanlah tamunya Rasulullah, muliakanlah tamunya Rasulullah. Baik, wa fi riwayatin, dan dalam sebuah riwayat yang lain pula, qala, telah berkata, li imratihi, telah berkata orang Al-Ansar kepada istrinya, hal indaka syai', apakah engkau mempunyai sesuatu? Ya, faqalat, maka isteri orang Ansar itu pun berkata, la illa quta sibyani, ya, tidak kecuali aku ada makanan untuk sibyani, ya, untuk anak-anak kita, ya, untuk anak-anak kita. Qala, maka lelaki itu pun berkata, fa'allilihim bi syai', buatlah sesuatu sebab kepada anak-anak itu dengan sesuatu sehingga mereka lupa untuk makan. Wa idza aradu al-'asha fanawwibihim, apabila mereka tu nak makan malam, maka tidurkan mereka. Wa idza dakhala dhaifuna, dan apabila masuk tamu kita ini, tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falamma fa'atfi is-siraja fa'arihi ana na'kul, maka apabila anak-anak kita dah tidur, masukkan tamu kita ke rumah dan padamkan lampu dan perhatikan padanya bahawa kita juga makan. Maksudnya apa para jemaah sekalian? Orang Ansar ni pun bukan orang senang, orang susah, ya. Makanan yang ada sikit saja untuk makanan anak-anaknya sahaja. Oleh yang demikian, ya, suami dia jelaskan, buatlah sesuatu agar supaya anak-anak kita tu lupa tentang makan dan tidurkan mereka. Dan makanan yang untuk anak-anak kita tu kita sajikan untuk tamu, dan bila dah siap tamu tu masuk, matikan lampu. Matikan lampu, matikan lampu. Jadi kita ni pura-pura makan, action makan para jemaah sekalian. Tamu Rasulullah ini biar makan. Ya. Tamu Rasulullah ini biar makan. Begitulah maksudnya. Dan apabila faqa'adu wa akala dhaif wa bata tawiyaini, ya, mereka pun duduk dengan tamu tersebut, ya, mereka pun makan dengan tamu tersebut, tapi sebenarnya tak makan, bunyi macam orang makan. Begitulah dia, ya, begitulah dia, tapi tamu tu yang makan. Falamma asbaha ghada 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala laqad 'ajiballahu min sani'ikuma bi dhaifikuma al-lailah. Maka ketika menjelang pada waktu pagi besoknya pula, orang itu yang menjadi tuan, ya, yang menjadi tamu kepada orang lelaki daripada puak Ansar itu, dia pun pergi jumpa Nabi dan dia menerangkan tentang apa yang terjadi. Maka Nabi SAW pun bersabda, benar-benar Allah menjadi heran dari kelakuan kamu berdua suami isteri terhadap tamumu tadi yang mulia. Apa maksudnya Allah jadi heran? Maksud Allah jadi heran ni apa para jemaah sekalian? Berarti Allah memuliakan
Orang yang menjamu tamunya walaupun dia dalam keadaan tak cukup makannya, seadanya sahaja. Ya, kenapa boleh demikian? Kenapa seadanya sahaja? Begitulah keadaan umat Islam pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitulah keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai rumah Nabi pun isteri-isteri Nabi jelaskan apa? Ma indi illa ma. Aku tak punya apa-apa kecuali air saja para jemaah sekalian. Tengok, Allahu Akbar. Ini rumah-rumah isteri Nabi SAW. Kalau ada rumah isteri Nabi, berarti rumah Nabi SAW jugalah. Tak ada barang makan, air saja yang ada. Ya, datang ke rumah seorang sahabat daripada puak Ansar pun tak ada barang makan sangat. Yang ada makanan yang sedikit untuk anak-anaknya. Sibyan untuk anak-anak yang kecil. Ada jelaskan sibyan itu adalah baby para jemaah, makanan baby yang ada. Berarti kalau makanan baby makan berapa banyak lah para jemaah sekalian? Satu piring, satu pinggan? Tidak, sikit saja baby makan. Ya, kalau zaman sekarang makanan baby itu apa para jemaah sekalian? Makanan baby itu susu lah, itu saja. Ataupun mungkin diletaklah bubur ke Nestum ke apa ke, baby food para jemaah sekalian. Itu yang disajikan makan untuk tamu yang datang, ya, yang mana Nabi SAW minta tolong kepada para sahabatnya. Tengok, dia muliakan tamu Nabi SAW. Allah muliakan mereka. Maka begitulah dia cara dia. Tengok, maka betul tadi pada awal-awal ayat Al-Quran yang Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala memperjelaskan, ya, syarat untuk orang nak muliakan orang tersebut, nak bantu orang itu, perlulah orang yang beriman. Tengok, ini orang Ansar mempunyai keimanan yang tinggi kepada Nabi SAW. Sebab itu dia tak tolak. Apabila Nabi tanya siapa di antara kamu yang dapat menolong orang ini, maka berdiri orang Al-Ansar ini. Baru satu orang aja orang Al-Ansar. Puak Al-Ansar ni besar, para jemaah yang banyak, ya. Banyak, kelompok Al-Ansar ini banyak. Berarti apa? Fahamlah kita, orang-orang Al-Ansar ini imannya mereka tinggi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang betul para jemaah sekalian. Kalau kita perhatikan sejarah orang-orang Al-Ansar ini para jemaah sekalian, mereka bukan hanya beriman kepada Nabi, tapi mereka berjanji kepada Nabi. Apa janji mereka? Mereka sanggup mati untuk Nabi SAW. Ini puncak keimanan para jemaah sekalian. Ini puncak keimanan. Berani mereka, berani mati. Nyawa pun mereka gadaikan. Nyawa pun mereka gadaikan. Dan kalau kita buka cerita-cerita orang-orang Al-Ansar, salah satu daripada beberapa cerita-cerita orang-orang Al-Ansar, pernah dahulu apabila balik daripada satu peperangan, Nabi SAW membagi-bagikan harta rampasan kepada sahabat-sahabat, ya, kepada orang-orang yang ikut perang semua. Ya, satu orang Al-Ansar pun tak dapat harta rampasan perang. Ya, sahabat-sahabat menunggu-nunggu apa harta rampasan perang dapat ni. Ya, dapat harta para jemaah sekalian. Harta pada zaman tersebut bukan hanya emas, bukan hanya duit ke ataupun apa ke. Ya, ada kalanya harta yang mereka dapat tu sebab cara orang-orang dulu zaman dahulu kalau pergi perang bukan macam zaman sekarang. Zaman sekarang teknologi para jemaah sekalian, tak payah pergi perang, tekan button saja ataupun terbang ke naik kapal laut ke kapal perang ke apa ke begitu. Zaman dulu mereka pergi perang itu dia naik unta, dia naik kuda, harta pun dia bawa, barang makan dia bawa, periuk belanga dia bawa, hamba sahaya dia bawa. Senang cakap macam kita zaman sekarang, kalau kita ada maid, kita nak pergi mana-mana pun kita bawa maid kita sekali. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi bila mereka kalah perang, apa yang mereka bawa itu semua jadi tawanan perang. Ya, tawanan perang. Ada sebahagian daripada mereka dapat hamba sahaya. Ada sebahagian daripada mereka tawanan perang itu dibebaskan dengan syarat. Ada syarat-syarat yang diletakkan oleh Rasulullah SAW. Begitulah dia. Maka satu orang Al-Ansar pun tak dapat. Ya, apabila satu orang Al-Ansar pun tak dapat, salah satu daripada
daripada orang-orang yang mendapat harta rampasan perang yang bukan daripada kelompok Al-Ansar. Dia tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tak beri kepada orang Al-Ansar? Kita tengok satu puak orang Al-Ansar pun kau tak kasih." Maka Rasulullah tunjuk kepada satu orang Al-Ansar, jawab kata Rasulullah. Maka mereka jawab. Salah satu daripada orang Al-Ansar dia jawab. Apa dia jawab? "Ambillah kamu harta yang telah dibagi-bagikan oleh Rasulullah. Kami tidak menginginkannya kerana kami mempunyai yang punya harta." Siapa yang punya harta? Rasulullah SAW. Ini imannya orang-orang Al-Ansar. Dan juga ada juga orang-orang Al-Ansar, para jemaah sekalian, dalam perang Uhud, apabila Nabi SAW jatuh daripada kudanya, ya, dan orang-orang kafir Quraisy yang dipimpin pada saat tersebut, panglima mereka adalah Khalid bin Walid, ya, seorang sahabat Nabi yang belum memeluk agama Islam pada saat tersebut. Maka dia memerintahkan, ya, tentera-tentera bawahannya untuk melepaskan anak panah tuju kepada Nabi SAW. Dan bukan sedikit orang sahabat-sahabat Nabi dan juga daripada golongan orang-orang Al-Ansar nampak anak panah itu terbang menghala menuju kepada Nabi. Maka mereka terkam Nabi. Mereka terkam Nabi bukan dengan tujuan terkam Nabi untuk melukakan Nabi, tapi agar supaya Nabi tidak terkena anak panah tersebut. Dan banyak di antara mereka kena anak panah dan gugur syahid. Ini sebab itu para jemaah yang dirahmati Allah, sahabat-sahabat Nabi ini yang dinamakan sahabat. Sahabat-sahabat Nabi ini kita tak dapat nak menandingi, tak dapat nak challenge keimanan mereka. Tinggi, hebat, agung keimanan mereka. Mulia keimanan mereka. Dan juga ada sebahagian besar daripada sahabat-sahabat Nabi seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, salah satu daripada kelompok Al-Ansar, pernah satu ketika dia haus. Sangat-sangat haus, tersangat haus. Ya, tersangat haus. Jadi dia tengok Nabi sedang minum air. Bila dia tengok Nabi minum air, dia senyum. Ya, dia senyum para jemaah sekalian. Habis Nabi minum air, Nabi pun berikan kepada dia. Dia tak minum air tersebut. Dia jelaskan apa? Cukuplah dengan aku melihat Nabi SAW minum air, maka aku sudah hilang dahaga. Tengok tu para jemaah sekalian. Ya, tengok tu. Ya, ini imannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ya, dapat tak kita menandingi imannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? Tak dapat para jemaah sekalian. Ya, jauh kita daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Maka betul lah apa kata Nabi SAW, ya, dalam hadis-hadis yang lain. Nabi bersabda, sekiranya kalian semua kalau hidup selepas aku, kalian semua akan menghadapi, akan jumpa, akan nampak, akan tengok, akan lihat, akan menyaksikan banyak sekali perbezaan-perbezaan yang terjadi. Kekecohan, perbezaan tu apa? Kekecohan yang terjadi. Kekecohan tu apa? Ya, mungkin terjadi peperangan seperti sekarang, terjadi banyak macam penyakit seperti sekarang. Kita tengok zaman dahulu kala kalau sakit sekejap aja baik. Zaman sekarang kalau sakit nak baik pun lambat. Saya sendiri para jemaah saya 3 kali pergi doktor. 2 macam antibiotik makan pun masih ada rasa kadang-kadang tekak sakit, dada sakit. Dah memang Rasulullah sebut dah begitu dah. Ya, macam-macam terjadi huru-hara dari segi urusan dunia dan urusan agama. Urusan agama pun makin banyak orang kelintong-kelintongkan, makin banyak orang putar belit tentang hal urusan agama untuk kepentingan diri dia sendiri, untuk kepentingan kaum puak dia, untuk kepentingan apa yang dia perlukan. Sampai-sampai orang itu berani menggadaikan nyawa orang lain, menggadaikan agama yang suci ini untuk diri dia. Walaupun yang perlu untuk digadaikan nyawa itu keluarga dia sendiri, sahabat dia sendiri. Ini zaman sekarang. Nabi dah sebut. Jadi apa dia Nabi sebut para jemaah sekalian, kita akan menyaksikan, kita akan menempuh perkara seperti ini. Kita tak dapat lari daripada perkara seperti ini.
Ya, tapi Nabi kasih solution, Nabi kasih jalan keluar. Kata Nabi apa? Genggamlah ajaran aku ini seperti engkau genggam gigit dengan gigi geraham kamu. Gigi geraham ni, kita punya gigi dalam ni, bukan gigi luar. Kita kalau makan, para jemaah sekalian, nak hancurkan barang makan pakai gigi depan ke? Gigi dalam sini. Kalau gigit pun, tu dia. Apa maksud Nabi suruh genggam ajaran Nabi seperti kita gigit dengan gigi geraham kita? Maksudnya apa? Nabi jelaskan, fa'alaikum bisunnati. Hendaklah kamu kembali kepada ajaran aku. Sebab ajaran tu sudah tidak murni lagi dah para jemaah sekalian. Tak murni lagi dah. Baik, macam mana kita nak kembali kepada ajaran Nabi SAW? Kita jumpa Nabi tak? Tak jumpa. Ya, zaman sekarang teknologi canggih, semua orang ada handphone, ada WhatsApp, ada Telegram, ya, ada SMS, ya. Siapa pernah WhatsApp Nabi SAW? Tak ada. Siapa pernah dapat Telegram dari Nabi SAW? Tak ada. Siapa pernah dapat email dari Nabi SAW? Tak ada. Siapa pernah dapat FB Messenger message daripada Nabi SAW? Tak ada para jemaah sekalian, tak ada. Tak ada. Siapa pernah dapat direct message Instagram dari Nabi SAW? Tak ada. Siapa pernah dapat private PM message daripada Nabi SAW? Tak ada kepada jemaah sekalian. Tak ada. Tak ada. Jadi macam mana Nabi suruh back to basic. Fa'alaikum bisunnati. Macam mana cara kita nak fa'alaikum bisunnati? Nabi tambah lagi, wa fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiin. Dan hendaklah kamu back to basic kepada ajaran aku dan ajaran para sahabat-sahabat aku, yang mana perjalanan mereka menunjukkan perjalanan yang betul. Berarti kembali kepada back to basic, kembali kepada ajaran Nabi SAW. Nabi pun kita tak jumpa. Baik, siapa di antara kita jumpa sahabat Nabi? Pernah jumpa kita sahabat Nabi? Kita pergi umrah, kita pergi Mekah, kita nampak Sayyidina Abu Bakar sedang tawaf. Sayyidina Umar tengah makan nasi mandi. Sayyidina Uthman tengah makan apa? Tengah minum air Zam-Zam. Sayyidina Ali tengah makan ayam al-bait. Mana nampak? Nampak para jemaah sekalian. Jadi apa maksudnya? Dah Nabi kita tak jumpa, sahabat-sahabat kita tak jumpa, kena cari orang yang jumpa dengan sahabat, yang disebut dengan tabi'in. Tabi'in pun kita tak jumpa. Tabi'in pun kita tak jumpa. Ya, baik, kalau orang yang jumpa dengan sahabat pun tak jumpa, kita carilah orang yang pernah jumpa dengan orang yang pernah jumpa sahabat. Contoh seperti Imam Syafi'i. Pernah jumpa Imam Syafi'i? Tak pernah. Ni pengarang kitab ni, Imam Nawawi pernah jumpa? Tak jumpa para jemaah sekalian. Tak jumpa. Jadi senang cakap apa? Kita kena cari para alim ulama yang kita jumpa. Ya. Siapa sekarang para alim ulama yang ada? Oh, kita nak kena pergi luar negeri lah. Nak kena pergi luar negeri ni kita bahas lagi para jemaah. Dalam negeri ulama tak ada lah. Siapa cakap dalam Singapura ulama-ulama tak ada? Oh, tera ulama-ulama Singapura ni hebat-hebat mereka. Ya, kita cari para jemaah ulama-ulama yang ada dekat dalam tanah air kita. Datang jumpa mereka, hadir pengajian mereka. Begitulah yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu dia. Mudah-mudahan kita semua dapat berkumpul dengan para alim ulama. Dan mudah-mudahan kita ikut jejak para alim ulama, yang mana para alim ulama ikut jejak guru-gurunya, dan guru-gurunya ikut kepada jejak guru-gurunya kepada para tabi'in, kepada para sahabat, dan sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Baik, kita sambung lagi hadis yang kedua pula para jemaah sekalian, dan ia merupakan hadis yang ke-563. Masya-Allah. Oh, banyak ya. Memang kitab Riyadhus Shalihin ini hadisnya, kalau tidak silap saya, lebih daripada 1000 hadis para jemaah sekalian. Lebih daripada 1000 hadis, masya-Allah. Oh, lama dah kita baca kitab ni dah. Saya pun tak ingat daripada tahun bila baca, tak tahu dah, ya. Mudah-mudahan kita panjang umur, sihat walafiat, dapatlah kita teruskan pengajian ni sampai habis. Ya, bila sampai habis, lepas tu Allah nak ambil kita, ambil lah kita. Tak apa.
Ya, sebab lebih baik Allah ambil kita tatkala kita tengah baca hadis Nabi SAW. Kan ibadah tu, begitulah dia, ya. Begitulah dia. Ada tak orang mati dalam keadaan menuntut ilmu, menyebarkan ilmu? Ada, Pak Jemaah sekalian. Ada, ya. Saya dulu dekat Hadramaut ada seorang guru Al-Quran saya. Nama dia Al-Habib Sa'ad Al-Idrus. Ya, Al-Habib Sa'ad Al-Idrus. Beliau itu meninggal waktu beliau sedang mengajar kitab Ihya Imam Ghazali. Ya. Depan mata saya. Nangis kita Pak Jemaah sekalian. Ya. Orang wali Allah besar. Wali besar, masya-Allah. La ilaha illallah. Baik, hadis seterusnya. Nanti kita cerita Hadramaut tak baca kitab ni kita. Ya. Nanti kita cerita Hadramaut, saya rindu kampung, balik kampung nanti lagi usah Pak Jemaah sekalian, ya. Ya. Tahun lepas bulan Syaban kita pergi. Firat ikut ya. Ya. Kalau boleh tak nak balik lah Pak saya. Ya Allah. Ya. Ingat saya hari yang terakhir tu. Saya tak nak balik ya. Saya bilang dengan Firat balik ya Firat. Ustaz tak nak balik. Nah Firat ambil ni pasport Ustaz, balik. Firat kasihlah pasport pada tangan ni Ustaz. Tak nak balik itu. Ya. Allahu Akbar. Baik, seterusnya. Wa anhu qal, dan juga daripada Sayyidina Abu Hurairah ia telah berkata. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'amul itsnain kafa thalathah wa ta'amul thalathah kafa al-arba'ah. Muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, makanan untuk 2 orang itu cukup untuk 3 orang dan makanan untuk 3 orang itu cukup untuk 4 orang. Muttafaqun alaih. Apa ni 2, apa ni 3, apa ni 4? Nanti kita tengok macam mana. Wa fi riwayatin li Muslim, dan juga terdapat sebuah riwayat daripada Imam Muslim. An Jabir radhiyallahu anhu, dari Sayyidina Jabir radhiyallahu an, iaitu ini pun salah satu daripada sahabat Nabi daripada puak kelompok orang Al-Ansar. Nama asal beliau Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu an. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ia telah bersabda, ta'amul wahid yakfi al-itsnain wa ta'amul itsnain yakfi al-arba'ah wa ta'amul arba'a yakfi thamaniyah. Makanan seorang itu cukup untuk 2 orang dan makanan 2 orang itu cukup untuk 4 orang, sedang makanan 4 orang itu cukup untuk 8 orang. Macam mana maksud dia ni? Makanan 2 orang cukup 3 orang, 3 orang cukup untuk 4 orang, 4 orang cukup untuk 8 orang. Para jemaah sekalian, ni ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Kita kalau jemput orang datang rumah kita, jamulah mereka dengan jamuan yang betul. Awak jemput orang datang rumah awak tapi awak kasih air kosong saja. Awak kasih biskut Mary saja bagi jemaah sekalian. Ya, tak mau. Ini cara Nabi mengajar kita, cara kita muliakan tamu. Cara kita isyrafkan tamu. Ya, cara kita isyrafkan tamu para jemaah yang dirahmati Allah. Ini cara dia. Jadi kalau kita memberi orang makan, beri orang makan dengan cara betul. Contoh, kalau kita buat walimatul urus, kerja kahwin para jemaah sekalian. Ya, macam mana kita order makan? Sikit ke banyak? Macam mana? Yang catering tu bila dia masak tu, sekarang dah jarang dah orang buat dekat bawah kolong. Semua orang buat dekat ballroom, semua orang buat dekat hotel. Kita tengok dekat bawah kolong, macam mana dia masak nasi tu? Dia ada masak nasi dengan rice cooker yang kecil tak? Tak ada, dia pakai periuk besar berapa kantang tu baju sekalian. Kau sekali dia masukkan bawang, dia masukkan rempah, dia masukkan beras, dia masukkan air. Sila-sila kita boleh masuk dekat dalam periuk, kita sekali masak sekali. Betul tak betul baju sekalian? Ni cara dia kita nak menjamu orang. Jangan jamu orang dengan cara lokek-lokek. Tu dia. Ya, bukannya ajaran Nabi ni suruh kita nak menjamu orang mesti kasih makan yang bagus-bagus, sedap-sedap, mahal-mahal. Ya, ikut kemampuan kita. Kalau kemampuan kita cukup untuk menjemput orang, jamu orang,
untuk 1-2 orang, maka kita siapkan makan untuk 1-2 orang lah. Baik cerita. Betul tak betul para jemaah sekalian? Nah begitu cara dia. Kita kalau sanggup nak memberi makan kepada orang, anak kita kahwin, kita nak jamu orang 500 orang, jangan kita buat jemputan jangan kita buat lebih daripada 500. Takkan orang datang cuma nak makan apa? Nasi satu sudu lepas tu balik dah. Mana boleh para jemaah sekalian? Tu dia. Tu dia. Ya, ni dia diajarkan oleh Nabi SAW. Ada dalam hadis lain pula Nabi SAW jelaskan apa? Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang beriman yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, maka muliakan tamu dia. Macam mana muliakan tamu para jemaah sekalian? Muliakan tamu, kita jemput tamu tu datang, kita kasih dia makan. Kalau kita jemput dia, ada sebagian ulama-ulama menganjurkan kita jemput tamu tu makan, jemput pada waktu makan. Waktu makan, bagaimana waktu makan? Kalau kita ikut undang-undang, satu hari makan 3 kali. Sarapan, tengah hari, makan malam. Selesai. Jadi bila kita tengah makan tu, jemput dia datang makan. Jemput dia datang makan. Bismillah. Ya. Saya pernah para jemaah sekalian bawa jemaah pergi umrah, lepas tu kita sebelum pergi umrah tu kita pergi Palestin, Baitul Maqdis para jemaah sekalian. Ya, yang tengah perang sekarang ni, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan bumi Palestin. Mudah-mudahan Allah selamatkan bumi Gaza. Umat manusia yang ada di sana, baik orang Islam ke bukan orang Islam ke, yang terkorban nyawanya, mudah-mudahan dilindungi oleh Allah Ta'ala. Ni nak masuk bulan Ramadan lagi, ya Allah, kesian mereka kat sana, ya. La ilaha illallah. Mudah-mudahan Allah lindungi mereka dan lindungi negara kita. Jadi bila kita keluar daripada Baitul Maqdis tu, kita nak pergi Jeddah para jemaah sekalian, kita singgah makam seorang nabi yang ada di negeri Jordan, dekat atas gunung, ya, dekat atas bukit gitu, makam Nabi Syuaib alaihi salam yang dikelilingi oleh buah pokok zaitun, pokok tin, buah tin. Ya, buah tin. Apa orang putih cakap? Fig, ya. Dia bukan yang kering tau, yang basah para jemaah sekalian. Sedap, masya-Allah. Ya, kalau kat Singapura dah warnanya dah macam hitam-hitam, sana hijau masih, dalam dia kalau merah. Ya, manis, masya-Allah, macam ada madu dalam dia, masya-Allah. Keliling keliling makam Nabi Syuaib. Ya, tapi bila kita sampai sana, 2 bas kalau tak silap saya pimpin dulu. Dulu saya kerja dengan travel agent lah. Ya. Ada kereta polis banyak jemaah sekalian. Rupanya Mufti Jordan sedang ziarah makam Nabi Syuaib. Ya, jadi polis nampak kita dengan bas bersama, saya pun cakap dengan jemaah, tunggu dulu. Mungkin ada orang government dekat dalam, kita pun tak tahu kan. Akhirnya polis pun kasih kita masuk, terserempaklah kita jumpa dengan Mufti Jordan. Jadi saya pun salam dia, cium tangan dia. Dia tanya khabar dari mana, siapa nama saya, begini-begini, berapa lama ada dekat Jordan. Saya bilang kita akan tinggal 1 malam dekat Jordan. Besok pagi lepas sarapan kita akan naik kapal terbang pergi Jeddah, kita nak menunaikan umrah. Oh, tinggal dekat mana? Kita bilang nama hotel kita begini. Okey. Malam ni semua ni kau punya grup ni datang rumah aku jemput makan malam. Ya. 1 bas dalam 30 ke berapa orang itu. Jadi ramailah semualah pergi. Ya. Jadi saya bilang masya-Allah, tak menyusahkan tau. Apa pula menyusahkan, kau tamu, dia bilang. Rasulullah ajar kita muliakan tamu, dia bilang. Saya bilang insya-Allah kami akan datang. Nanti aku akan hantar orang jemput engkau. Baik. Selesai ziarah Nabi Syuaib, akhirnya apa para jemaah sekalian? Saya pun kasih tahu dengan jemaah kita pun check in hotel, rehat. Saya bilang siapa nak makan tengah hari, turun dekat hotel bawah boleh makan tengah hari. Lepas tu jangan makan lagi. Kosongkan perut. Kalau lapar pun tahan. Pasal nanti malam kita ada invitation dinner di rumah Mufti Jordan yang kita tinggal tadi. Tapi ingat, saya bilang, ini kebiasaan adat orang Arab. Apa dia adat orang Arab? Dia kalau tamu, dia jamu tamu makan, satu makanan dia masya-Allah sedap banyak. Nombor 2,
Kita sebagai tamu ni mesti makan, kalau boleh kasih habis. Kalau tak habis, merupakan satu penghinaan bagi dia. Macam kita hina dia. Ibarat macam hina dia apa? Aku kasih kau makan, kau tak makan kasih habis. Tak sedap ke? Tu dia. Ini adat mereka bagi jemaah sekalian. Ya, adat mereka. Akhirnya pergilah kita ke rumah Jordan, Mufti Jordan tersebut. Ya, kita dah baca doa, dah baca qasidah, dah cakap sana cerita sini. Ada jemaah ada hajat yang ini minta doa lah begitu. Akhirnya datanglah makanan. Makanan yang datang macam mana para jemaah sekalian? Satu dulang, ya, dia plastik safra tu, ya, sedang cakap satu hidang lah. Ya, bila dibuka aluminium foil tu, ya, ada apa para jemaah sekalian? Satu ekor anak kambing. Satu dulang duduk 5 orang. Ya, kalau tak silap saya, grup saya tu ada dalam 60 orang tak salah saya. Ya, saya pun cakap dengan para jemaah semua, makan saya bilang ini. Ustaz, macam mana ni kita nampak mata, gigi, mulut kambing. Makan saya bilang gini. Belajar makan kepala kambing macam mana. Ya. Orang kita mungkin tak biasa makan kepala kambing, biasa makan daging kambing aja. Rusuk lah, kaki lah, som-som lah, betul tak betul? Ini 1 ekor dia taruh. Dengan nasi, dengan roti, dengan lagi apalah kuah-kuah, caca ada semua dia. Bismillah, ya. Saya pun sing-sing tangan, bismillah, tawakal makan. Mufti Jordan tengok semua kan, football. Ya. Kita memang suka makan gini, sebab itu kalau para jemaah tengok badan saya dengan badan para jemaah tak sama. Ya, mungkin kalau para jemaah tu cute, saya lebih cute, lemak berkrim para jemaah sekalian. Begitu dia. Ya, begitu dia. Ya, saya okey makan gitu. Bismillah, tawakal Allah. Kali bila dah habis makan tu, ya, dulang saya dah habis makan, tinggal kepala aja dia bilang, fadal. Ya. Dan dia nak tengok macam mana pandai tak saya makan tu. Kita dah biasa makan. Jadi kepala kambing ni dia ada kunci para jemaah. Kunci dia apa? Ni tulang dari sini ni. Tulang gigi ni. Awak patahkan, itu kunci. Buka tu kepala kambing. Bila buka, keluar otak dia, lidah dia. Saya makan, dia bilang, Mufti Jordan, Masya Allah, dia bilang. Ada jemaah-jemaah, ya, ada sebahagian nasi itu tak habis, tapi kepala kambing banyak tak habis, sampai orang sebelah, dulang sebelah punya kepala kambing, saya bilang minta sini, saya makan, saya seorang je makan 2 kepala kambing. Memang biasalah kita dah makan dah. Awak tanya Firhat lah, dia ikut saya pergi tarim, tahulah saya makan daging kambing macam mana para jemaah sekalian. Begitulah dia. Sebab itu Nabi SAW jelaskan, makanan 2 orang cukup 3 orang, makanan 3 orang cukup untuk 4 orang, ya. Riwayat lain pula, makanan seorang cukup untuk 2 orang, makanan 2 orang cukup untuk 4 orang, makanan 4 orang cukup untuk 8 orang. Itu dia. Sebab itu para jemaah sekalian, ya, begitu. Sebab itu kita ni kalau nak menjamu orang, jamu dengan cara yang betul. Bismillah. Dan lagi satu para jemaah sekalian, kita kalau orang jemput datang makan, ya, sebenarnya ni bukan adat, tapi ini adalah ajaran Nabi SAW. Apa ajaran Nabi SAW? Ajaran Nabi ialah orang jemput kita datang rumahnya makan betul-betul. Kadang-kala kita terbalik, tak apalah, seganlah, malulah, cukup, tak nak lagi, tak boleh banyak saya, nanti saya sakit siapa. Makanan yang kita makan di rumah orang sebagai tamu itu berkat para jemaah sekalian. Dan kalau tamu makan, diperjelaskan dalam keterangan fadilat menjamu tamu makan. Setiap barang makan yang masuk ke dalam mulut tamu tersebut, Allah gugurkan dosa tuan rumah. Para jemaah yang dirahmati Allah. Hakadha, begitulah dia yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Ini perlu untuk kita faham para jemaah sekalian. Ya, ini perlu untuk kita faham. Zaman sekarang ni susah sikit, ya. Dahlah cukup sikit je. Jangan sikit-sikit. Ya. Jangan, awak tak percaya, tanya ni Salman. Dulu pernah bapak dia jemput saya baca maulud kat rumah, lepas tu makan dah macam. Saya bilang taruh sini. Dia sendut lagi, bismillah, taruh lagi. Dia sendut lagi, bismillah, taruh lagi. Betul tak, Sun? Kita makan para jemaah sekalian. Begitu dia. Orang kasih kita makan, bila kita makan, orang pun happy tengok kita. Cuba kalau awak tukang masak, orang makan, ya. Awak balik, isteri awak masak, awak makan. Habis barang makan tu, isteri happy tak?
Happy. Coba tanya dengan isteri kita, happy. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Sebab itu Nabi SAW jelaskan betul ni. Ini cara. Inilah dia cara orang yang beriman nak memberi orang makan, dan cara orang beriman menerima jemputan orang, cara orang beriman makan makanan di rumah orang yang jemput kita. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada manfaatnya pengajian kita ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan pengajian kita pengajian yang manfaat, pengajian yang barakah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kehidupan kita, ampunkan semua dosa-dosa kita, terima semua amal ibadah kita. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Anna Allah ya'fu anna wa an walidina wa an auladina wa an masyayikhina wa an muallimina wa an ahli al-huquq alayna wa an jami' al-muslimin. وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوع والرسوخ وصلاح الجسد والروح وتوبة النصوح، وأن الله يحفظ علينا، وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلال، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات فتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين بالدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان. ومن يعتادون الرواها والقراءة في هذا المسجد آل عبد الرزاق، وأن الله وعلى من نوى أسلافنا الصالح وعلى من نوى السابقين في هذا المسجد، وأن الله يبارك لنا في رجب وشعبان ويبلغنا رمضان وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.